Saudara, pandemik COVID-19 juga membawa angin perubahan di kawasan Kampung Gelam. Pelbagai perniagaan baru yang menyasarkan pasaran tempatan timbul sejak 2 tahun lalu mempelbagaikan lagi jenis perniagaan di kawasan itu. Wartawan Emilia Amin bertemu dengan beberapa peniaga baru yang mewarnai daerah bersejarah Kampung Gelam. Tidak hanya tertumpu kepada pelancong, banyak kedai baru di daerah Kampung Gelam kini menawarkan produk untuk pasaran tempatan. Ia menjadikan perniagaan di sini semakin rencam, seperti kedai menjual pelbagai potongan daging premium ini. Sewaktu menetap di Australia beberapa tahun lalu, Encik Sheikh Hafiz tertarik dengan konsep kedai daging di sana dan membawanya ke Arab Street. Bukan sesuatu yang biasa di daerah Kampung Gelam, tetapi ia berjaya menarik pelanggan tempatan. Kebanyakan suri rumah akan datang dan mereka akan tanya, daging apa yang sedap? Daging steak. Ataupun kalau mereka mau tomahawk, mereka akan tanya, which type of tomahawk is good? And sampai sekarang kita berterima kasih kepada suri rumah yang datang support kepada kami. Kerana mereka merupakan segmen yang besar, market untuk kami. Perubahan pada campuran jenis perniagaan di Kampung Gelam kian ketara selepas pandemik. Sejak 2021, lebih 30 perniagaan baru dibuka menggantikan perniagaan yang dahulu lebih bergantung kepada pelancong. Daripada kedai gaya hidup hingga makanan dan minuman berkonsep baru. Tanpa yang lama, tiadalah yang baru. Rumah-rumah kedai di sini pernah menempatkan para pedagang terdahulu dan kini memberi laluan kepada para usahawan baru. Menyuntik kesegaran demi memenuhi cita rasa semasa pada masa yang sama mengekalkan kekayaan warisan. Ini membuka jendela baru dalam sejarah Kampung Gelam. Di beberapa kedai, sehingga 70% pelanggannya warga tempatan. Ini termasuk kedai teh tarik milik Encik Ali Reda. Sebenarnya daripada dulu saya memang ada minat untuk nak buat perniagaan. Jadi bila COVID-19, saya was put on unpaid leave. So saya ada nampak some advertisement di Arab Street. Jadi saya said okay, why not let's try to do something. Satu percubaan yang berbaloi. Daya tarikan pelanggan berulang ke kedai ini, teh tradisional sentuhan kreatif Encik Ali. Dengan sambutan amat baik yang diterima, beliau berpindah daripada kedai kecil ke ruang lebih besar di Arab Street. Di sebalik idea segar muka-muka baru di Kampung Gelam, harapan agar daerah ini terus relevan di masa akan datang. Pembaruan yang letakkan di kedai is saya ada some of the new drinks macam teh zafaran, teh masala dan teh tarik, dan cara saya buat saya punya teh tarik pun lain daripada kedai-kedai yang lain. Kita boil kita punya teh and the way the cara yang kita buat is totally different. Saya juga harap lebih ramai orang akan datang dan menyokong peniaga-peniaga di kawasan Arab Street dan kawasan yang seterusnya seperti Kandahar, Bussorah. Agar mereka tidak hilang di telan zaman. Untuk mencapai misi tersebut, Perikatan Kampung Gelam KGA mengumpul maklum balas November lalu bagi membangunkan kawasan bersejarah ini. Antara anggota utama KGA ialah Encik Ibrahim Tahir, pemilik Wardah Books di Basra Street. KGA telah menerima lebih 1,600 maklum balas dari berbagai kumpulan seperti para peniaga, kumpulan kemasyarakatan dan orang awam. Maklum balas yang luas ini penting kerana kita sedar bahawa Kampung Gelam ini bukan sahaja kawasan komersial. Ya. Ini adalah kawasan budaya, kawasan warisan, kawasan sejarah bagi semua lapisan masyarakat majmuk Singapura. Di sebalik keupayaan menarik perniagaan baru, kebanyakan memberi maklum balas agar warisan Kampung Gelam dipupuk, dipelihara dan terus dipamerkan. Kita mesti berusaha agar penyewa baru di kawasan ini atau kedai-kedai baru lebih faham dan akur akan warisan dan ciri-ciri untuk unik di Kampung Gelam. Ini mencerminkan komitmen pelbagai pihak terlibat untuk menghormati dan meraikan nilai-nilai yang membentuk identiti kawasan ini.